Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan satu resepi ikan siakap 3 rasa versi Cabi yang mudah dan sedap. Ikan siakap 3 rasa ni ada pelbagai versi. Untuk video kali ni Cabi tunjukkan style Cabi masak ya. Okey, stay tune guys. Kita perlukan seekor ikan siakap yang telah dibersihkan. Dan kita kelas sikitlah dekat badan dia agar mudah masak nanti. Bahan-bahan yang kita perlukan: bawang putih, halia, cili padi, serai, cili merah, limau nipis dan daun limau purut. Bahan sayuran pula kita perlukan sepotong nanas, timun, setengah biji bawang besar dan sebiji tomato. Dan kita perlukan 6 sudu besar sos cili. Cabi menggunakan sedikit tepung jagung untuk kita lumurkan kepada ikan tu nanti. Semua bahan-bahan ni kita potong secara dadu. Dan kita ketuk-ketuk sikit serai tu. Okey, masukkan sedikit garam dan kita lumurkan pada ikan tu ya. Dan Cabi masukkan tepung jagung untuk kita lumur dekat badan ikan tu. Tujuan Cabi guna tepung jagung ni supaya senang untuk masak. Selain tu dia tak melekat lah dekat kuali waktu nak masak dan dia tak meletup waktu masak tu. Okey, semua bahan-bahan kita dah pun siapkan. So, tunggu apa lagi? Let's go. Masukkan minyak untuk menggoreng. Agak-agak boleh tenggelam badan ikan tu jadilah. Bahagian ikan yang tak kena minyak tu kita curah-curah macam ni supaya dia tak melekat dekat kuali kita tu. Nanti senang kita nak kalih. Nampak tak? Mudah aja kan? Nak kalih pun senang, tak melekat dekat kuali. Itulah tujuannya Cabi selalu guna tepung jagung. Selain tu, tepung jagung ni juga boleh buat ikan tu jadi rangup dan sedap. Okey, ikan kita pun dah masak. So, kita boleh angkat lah. Sekarang kita masak untuk kuahnya pula. Masukkan sedikit minyak untuk menumis. Dan kita tumis serai dulu. Kemudian masukkan halia, bawang putih. Tumis hingga garing ya. Nampak kekuningan tu okey lah. Okey, dan kita masukkan bawang besar dulu. Bila dah naik bau, bolehlah kita masukkan sayur-sayur kita tadi. Okey, sekarang kita boleh masukkan sos cili kita. Sos cili ni bergantung kepada bahan tu ya. Kalau bahan kita tu banyak, maksudnya kena banyakkan lagi lah sos cili tu. Cabi tak masukkan sebut cili ya, sebab anak-anak Cabi tak makan pedas. Okey, sekarang kita taburkan cili padi, cili merah,
Okey, sekarang kita dah boleh perak asam limau nipis kita. Masukkan sedikit garam dan 1 sudu besar gula. Okey, last kita taburkan daun limau purut kita agar jadi lebih wangi lagi. Dah nak masak ni. Kuah pun dah pekat elok. Okey, dah boleh tutup api. Kita curah bahan-bahan ni ke atas ikan siakap kita. Alhamdulillah, dah pun siap. Resepi ikan siakap 3 rasa versi cabai yang mudah dan sedap. Selamat mencuba ya. Resepi ikan siakap ni dia ada pelbagai versi. Lain orang, lain cara masaknya. Okey, jangan lupa tekan button like, subscribe dan komen di bawah video ini. Dan jangan lupa tekan butang loceng ya. Untuk anda ketahui lebih banyak lagi video yang akan Cabi update selepas ni. Okey, kita berjumpa di next video. Assalamualaikum.